Selangor dengan Terengganu itu memang saya tak boleh predict. It can be anyone. It can be anyone sebab kedua-dua pasukan ni kita lihat dalam liga permainan sometimes cantik tapi konsistensi tu tiada. Membicarakan tentang kehadiran semula Dollah Saleh dalam skuad Seri Pahang. Jadi untuk Avinash, macam mana? Adakah terkejut dengan pemergian Christophe Gamel dan Dollah Saleh kembali bersama Seri Pahang? Adakah rasa itu pilihan terbaik untuk Pahang? Sebenarnya saya tidak terkejut kerana kita tahu tahun lepas juga Pahang skuad Duli 2-3 game sudah direhatkan. So Gamel tahun ni kita lihat dia nak implementasikan prinsipal beliau dari segi permainan tapi ia tidak menjadilah. So pressure was on him. Dia pun dah cakap let the management to decide semua, and they have decided that he should leave, and I think it was a mutual agreement kalau tak silap saya. So Dollah Saleh coming back tu I tak rasa surprise sebab beberapa tahun dah kita dah lihat macam mana dah cakap fenomena ke apa ke saya pun tak tahu lah, tapi ini selalu ni berlaku. Tapi the one appointment yang menarik perhatian saya adalah Fandi Ahmad lah. So saya berharap dia mendapat lebih hands on approach, dia dapat melihat struktur pasukan Pahang, change, make things happen and all that lah. Apa masalah Seri Pahang pada pandangan Avinash? Adakah coach sebelum ni ke ataupun sebenarnya quality player yang ada pada skuad Seri Pahang tu mungkin tidak setanding dengan skuad-skuad elite Liga Super lain? Kualiti itu adalah satu faktor, tapi untuk saya perubahan pasukan ni macam tahun lepas dan tahun ni kita lihat pasukan Pahang menggunakan pemain yang amat muda. So transition period tu kena bagi time. So untuk saya kalau you expect the coach to immediately give results tu agak susah jugalah. So macam semasa saya bercakap dengan coach Gamel, dia target top 5. Tapi looks like that might not be happening this season. Tapi perlu faham juga kerana pemain yang beliau ada tu pemain-pemain yang muda. And pemain foreigner pun mereka tukar, and then because the injuries and all that. So untuk coach tu adalah satu kekangan jugalah. So untuk saya seharusnya management Pahang ni perlu ada satu how to say bukan DNA tapi a plan, a concrete plan on what they should do in the next few years dengan pasukan Pahang. Sebab kita selalu ni lihat coach Dollah datang balik, coach Dollah datang balik. We want to make sure that kalau you nak coach Dollah saja, give him a time frame. I've given you 2 years, this is what you're supposed to do. So itu adalah satu perkara yang pasukan Pahang perlu lihat lah. So yeah, that's my opinion on them lah. Okay, cukup dekat itu pasal Dollah Saleh dan juga Seri Pahang. Jadi kita akan beralih ke topik yang terakhir perbincangan Liga Maestrat untuk minggu ini, di mana kita akan mengambil 2 perlawanan tumpuan di Liga Super yang berlangsung pada hari Selasa dan Rabu, di mana first kali kita nak berkatakan tentang aksi PJ City dan Sabah. Di mana cukup menarik, Sabah menang, tetapi melihatkan line up Sabah, mungkin Avinash boleh komen sikit di mana ada berlaku sikit rombakan pemain dengan beberapa pemain seperti Artolinus, Maxius Musa diberikan percayaan dan mereka memberikan pulangan untuk Sabah. Untuk coach Dato' Ong Kim Si, itu adalah satu perkembangan yang baguslah kerana beliau mempunyai squad depth yang boleh take over the first team players. Setahu saya mendapat khabar bahawa beberapa pemain mendapat influenza, sebab tu coach perlu membuat penukaran pemain. Tapi pemain yang masuk tu kita tahu Artolinus seorang pemain yang agak berpengalaman, suara agak robust and can lead the players. Dan pemain seperti Maxius Musa, Umaring Bakco, Hanafi Tokyo, Gerald Gadit. So itu adalah satu perkembangan yang baguslah. Tapi for sure coach inginkan pemain first team dia balik. But also he realizes that kalau ada apa-apa masalah pun pemain-pemain ni akan menggantikan mereka. So squad depth tu agak baguslah. I think it's a stepping stone for what he wants to tahun depan lah. Itu pendapat saya. Satu lagi kekalahan untuk PJ City, 9 perlawanan tanpa menang di Liga Super. Saya ada kecemasan untuk Pimaniam? Semestinya kerana bukan saja 9 di Super League tapi 1 di FA Cup juga. So 10 game straight tak menang. So tapi kalau lihat permainan PJ City ni memang agak cantik. Gameplay mereka bagus, mereka press, work rate semua ada. It's just that the goals are not coming in and small defensive errors are happening often. So itu harus dilihat oleh coach Maniam. Semestinya beliau akan melihat perkara tersebut lah.
Tapi players have to take the initiative to say, look, something is happening, we need to improve ourselves. So untuk saya berharap PJST dapat dapat kembali rentak kemenangan mereka. And kalau the next game mereka kalah, semestinya club management akan melihat perkara tersebut dengan lebih terperinci lah, apa yang perlu dibuat, you know, what's really happening. And then sebab kita tahu mereka pun nak plan untuk next season juga. So they have to see all that. So yeah, I think satu period yang amat how to say, a tough period for PJST, tapi satu period yang mereka boleh refleksi dengan apa yang mereka buat dengan pasukan mereka lah. Okay, the last one. Sikit pasal KL Kedah. Dua pasukan boleh katakan agak tempang. KL pun banyak hilang key player, kita boleh nampak. Kedah pun sama dengan difahamkan Desi Marcel tidak ada dalam skuad, dan begitu juga Akmal Zahir. Jadi KL menang 2-1. Apa yang Avinesh lihat? Adakah Kedah perlu kata kembali cuba bangkit dalam aksi seterusnya, kerana nampak mereka begitu tak konsisten untuk musim ni? I think this season pasukan yang besar seperti Terengganu Kedah ni, konsistensi satu isu yang selalu membelungi mereka lah. So dalam kes Kedah ni, kita semalam banyak players yang tak main sebab, and we know Akmal has been a good signing for them lah, playing very well and so on. Dan semalam, untuk saya lah, jikalau Ronald Ngah skor penalti tu, mungkin game punya complexion akan tukar lah. Tapi and also Buddy tak menang di KL 4 game straight kalau tak silap saya, di KL. So itu mungkin adalah satu faktor mental untuk pasukan Kedah juga. But I believe that lepas the next game they will bounce back sebab mereka mempunyai saya suka pemain Mahmud Almardi dengan San Rawat lah. Kedua-dua pemain ni are game changers, so I think they will bounce back lah. KL minta finally score for them. Adakah good signing juga untuk KL City dengan Boyan, sebab kita tahu KL ni agak bermasalah dari segi penyerang. Betul. Semalam semasa saya tengok minta skor penalti tu, I rasa macam I'm happy for him. Sebab the first few games dia main tu, dia tak dapat banyak service, tak dapat banyak ammunition. So susah untuk skor. Semalam dia dapat 2 gol. So that would boost his confidence untuk the upcoming games. Dan untuk KL, saya berharap they can maintain his fitness lah, tak injured ke apa. Sebab tahun lepas Dominic injured, Kieran pun injured. So sekarang ni I'm sure they will hope that Minta would stay fit the whole season sampai Malaysia Cup lah. Itu agak mustahak. So if he's staying fit the whole season, I think KL will be doing very well. Okay, terima kasih banyak Avinesh atas kesudian untuk hadir dan kita berbual orang kata tentang saingan Liga Malaysia. Memandangkan esok pun dengan cerita Avinesh akan terbang ke Birmingham. Yes, okay, selamat menjalani tugas membuat liputan di Sukan Commonwealth. Tapi jangan lupa untuk tonton Liga Malaysia juga. akan mestinya. Alright. Jadi setakat itu saja, sampai kita berjumpa lagi dan bye.